okay kan. Bahaya gitu. Take charge. Negative feeling lah. Kenapa? Cuaca tak mengizinkan. Cuaca tak apa mengizinkan. Yes. Bila aku tarik dia tarik pembelan, tarik tu hold. Bila pada tarik kanan dong, kau ni lepas. Bila pada tarik kanan turun, kiri sikit. Kiri, kiri tu kanan. Hop. Dia turun pun pada kanan dia lepas. Kanan, kanan. Habis. Tak juga. Nasib baik sebab dia lagi. Okey. Tak apa.